Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Kembali lagi bersama saya, Kapten Tanah Awam Rohaya Ridwan dalam rancangan Wejangan Santai episod 5. Sebuah rancangan bual bicara Akademi Latihan Pertanian Awam Alfa yang akan merungkai segala persoalan anda. Topik kita pada hari ini adalah transformasi pusat sumber, cabaran dan inovasi dalam era digital. Akademi Latihan Pertahanan Awam Alfa ini merupakan salah satu daripada uh, institusi latihan pertahanan awam. Tapi uh, kita juga merupakan uh, satu-satunya pejabat di APM yang mempunyai pusat sumber. Jadi spesialnya hari ini uh, kita jemput khas satu-satunya penyelia pusat sumber APM. Jadi saya perkenalkan Puan Nur Haslina binti Ahmad Mazuki. Apa khabar hari ini Puan? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah Okey Puan, terima kasih Puan sebab sudi meluangkan masa bersama kami uh, bagi berkongsi ilmu-ilmu uh, berkaitan dengan pusat sumber. Jadi uh, boleh Puan perkenalkan diri terlebih dahulu Aa, Terima kasih pada Puan Raya kerana sudi menjemput saya yang tak seberapa ini kepada hari ini So, nama saya Nur Haslina binti Ahmad Mazuki. Uh, Alhamdulillah syukur saya dah berkhidmat selama 20 tahun. Uh, sudah berkahwin dan mempunyai empat orang anak. Sebelum ni saya berkhidmat di Institut Sosial Malaysia. Uh, bawah di bawah Jabatan uh, di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Dan selepas itu inilah uh, tempat ah uh, tempat bertugas saya yang kedua di Akademi Latihan Pertahanan Awam Bangi. Oh Okey, uh, Puan di Alfa berapa tahun? Uh, selama 7 tahun 7 tahun, maksudnya 13 tahun di uh, Jabatan Lama lah Ya betul uh, Okey, dalam banyak-banyak kerjaya di Malaysia ni kan uh, Puan pilih untuk jadi seorang uh, penyelia perpustakaan Jadi sebenarnya apa yang mendorong Puan untuk memilih laluan kerjaya ini? Uh, sebenarnya masa saya waktu sekolah uh, Memang saya adalah uh, PSS iaitu Pusat Sumber Sekolah Dan tetapi bila dah habis belajar permohonan saya adalah uh, jururawat pergigian. Oh. Uh, dan saya punya jawatan uh, sekarang ni adalah yang terakhir. <laughs> Tapi yang terakhir telah menjadi kejayaan hakiki saya pada hari ini. Oh, okey okey. Okey, kita um, um, bawa ke topik kita pada hari inilah. Uh, zaman moden ni kan uh, masyarakat sebenarnya lebih terdedah uh, kepada gadget. Jadi maksudnya penggunaan gadget ni tak kira usia daripada bayi uh, bayi sampai ke uh, warga emas semuanya ada gadget masing-masing. Jadi bagaimana Puan melihat peranan sebuah uh, pusat sumber uh, dalam masyarakat moden. Ya, yeah, betul. Uh, itu saya akui puan haya. Uh, memang gadget adalah salah satu uh, salah satu alat ataupun uh, Media untuk berhubung uh, daripada kecil sampai ke besar. Jadinya uh, sekarang ni apabila uh, ada se sebuah perpustakaan kita cuba untuk sama-sama mengikuti arus moden inilah. Dan salah satunya uh, kita ada uh, sistem library yang dipanggil Koha. Pengguna sendiri boleh akses sistem tersebut untuk melihat uh, bahan rujukan yang ada di dalam sebuah perpustakaan itulah. Oh, maksudnya pusat sumber ni pun berjalan selari dengan uh, era moden ni lah. Ah, ya, yeah, betul. Oh, okey. Lah uh, Puan, pustakawan yeah. satu dunia pastinya uh, rasa tercabar dengan kepesatan teknologi sekarang. Jadi, uh, bagaimana uh, pustakawan ini uh, merangka taktik agar pusat sumber terus relevan dan apakah cabaran-cabaran yang uh, puan hadapi untuk mengatasi masalah ini? Uh, baik uh, pada zaman sekarang dengan yang moden memang memang penuh dengan cabaran apabila kami uh, sebagai penyelia pusat sumber harus dan memastikan bahan-bahan yang ada di dalam pusat sumber kami memenuhi uh, keperluan pengguna tersebut dan bahan-bahan tersebut perlulah a uh, yang terbaru mm a uh, maklumat yang banyak dan juga perlu ada a uh, perlu ada pembaharuan pembaharuan ya betul oh, okey uh, kalau kita tengok buku dalam perpustakaan kan banyak kan boleh tak puan kongsikan sedikit tips uh, macam mana kita nak mencari uh, cara mudah untuk kita mencari sesebuah buku yang kita nak tu ah betul ini yang selalu saya perhatikan okay. jika ada pengguna yang datang ke pusat sumber mereka macam teragak-agak uh, nak guna buku ni tapi perlu ke aku membaca satu buah buku tersebut untuk mendapatkan maklumat mungkin sampai masih lama sebab kita kat perpustakaan kadang hanya untuk mencapai uh, mencari maklumat yang uh, dengan cepat hmm, kita then, boleh bawa balik, balik rumah. Ya yeah, betul. Okay. And then uh, macam ni, uh, saya selalu uh, bila ada pengguna datang untuk mencari maklumat bila dia memegang sebuah buku saya kata buku sebut tak perlu untuk membaca satu buah pun. Hmm. Hanya pada belakang saja. Belakang buku ni dah ada sinopsis. Dan pada sinopsis tu kita dah boleh tahu apa sebenarnya kandungan satu buah buku. Dan hmm, Terdapat juga dalam buku ini maklumat subjek iaitu yang ada di sini kita panggil PDP. Itu data pengkatalogan yang boleh kita nampak apa itu subjek yang terdapat dalam buku tersebut. Sebagai contoh kalau apa puan yang diceritakan ya, dalam buku kalau itu. macam contoh puan ayah tengok sini dia ada tulis group counseling. So in okay. eh, buku book ni memang pasal mengenai counseling. Oh Haa. begitu. So puan Wari boleh tengok dan then belakang ni lah sinopsis yang paling tepat. Hmm. Okey. Saya faham. Jadi jadi je ah. cepat dah lepas ni ambil buku. Oh, ah, tak okay. adalah macam tu macam tu. Ha. Okey, okey. Senang-senang. <laughs> ambil buku, uh, tak payah buku, baca satu buku je. Ya. Yeah. Uh, tengok sinopsis, dah cukup. Kalau berminat, boleh pinjam bawa balik. Hmm. Begitu. Okey. Puan, sebagai satu-satunya uh, penyelia pusat sumber yang ada di APM ini. Apa sebenarnya impian puan? Hasrat puan untuk APM. Ha, impian saya uh, setiap jabatan perlu ada pusat sumber. Walaupun mini pusat sumber supaya senang setiap uh, pengguna yang memerlukan maklumat boleh dapat dengan cepat dan tepat. Hmm. Terus mungkin kita boleh mulakan dengan APM kan puan? Ah, ya betul. Kita ada uh, 25 ni. Mungkin ke mungkin kita boleh mulakan dengan 10. Ikutlah video ejaan kita ni sampai ke pusat tertinggi. Terima kasih Datuk. Uh, Okey Puan, uh, kita ada satu soalan daripada kita punya penonton di studio. Uh, silakan. Okay, Assalamualaikum, saya ada satu uh, uh, pertanyaan. Apakah teknologi yang uh, digunakan dalam pengurusan pusat sumber dan bagaimana ia mempengaruhi cara berinteraksi dengan pengguna? Terima kasih. Okey, Puan Nina. Yeah. Um, penonton kita nak tahu... ...kita punya teknologi yang kita guna untuk uh, pusat sumber. Itulah soalan yang dikemukakan terkejut juga. Teknologi itu. Okey, <laughs> okay, setakat ini... ...dekat pusat sumber Alfa... ...kita menggunakan uh, sistem Koha. Sistem Koha. Ha, okay. Sistem Koha yang boleh diakses... Uh, ...hanya dalam internet saja uh, Internet maksudnya... ...internet-internet jabatan je lah eh, Ya, internet jabatan. Okay. Dan belum lagi di... Uh, apa ni uh, boleh lagi boleh diakses menggunakan internet. Oh. Uh, jadinya kadang-kadang uh, sebarang uh, bahan ataupun pertanyaan orang luar juga ada menghubungi kami melalui telefon ataupun email menanyakan uh, sesebuah buku. Oh. oh. Senaskah buku. Apa apa specialnya uh, pusat sumber kita sampaikan orang luar luar daripada APM maksudnya? Eh, ya betul luar uh, daripada, APM. daripada APM ni berminat untuk uh, mendapatkan bahan-bahan rujukan -bahan daripada kita. Uh, Selalu ni yang menelifon ataupun tanyakan adalah pelajar-pelajar U oh, dan okay. uh, ada yang membuat kajian mereka tertarik kerana kita adalah sebuah organisasi pertahanan. Buku-buku uh, yang terdapat dekat pusat sumber adalah mereka mencari yang berbahasa Melayu. Oh, kita punya berbahasa Melayu. Ah, ha, kita punya bahasa Kebanyakan Melayu. Sumber lain mungkin dia menggunakan bahasa Inggeris. ya betul. Ha. okey, okey, faham. Banyak tak permintaan-permintaan untuk akses uh, ke pusat sumber ni pun? Ah, uh, setakat ni ada juga. Ah, uh, nak kata banyak tak dapat tapi ah, uh, akan ada. Uh, maksudnya ah, uh, ada pertanyaan tu lah. Eh, oh, wow, banyak jugaklah sebenarnya permintaan uh, untuk akses kita punya uh, bahan rujukan dekat sini Betul ha, okay. Selain daripada buku uh, Apa lagi perkhidmatan ataupun uh, Bahan bacaan rujukan ni uh, Yang uh, Alfa ada sediakan Di pusat sumber Alfa Kami ada menyediakan keratan akhbar Yang kami akan simpan untuk rujukan Pada Selalunya uh, Betul Selalunya uh, keratan akhbar digunakan Untuk menunjukkan bukti-bukti secara hard copy macam nak cakap ha huh. hard copy hard copy okey uh, jadi bahan-bahan uh, kita, bahan, kita bahan. akan simpanlah semua barang-barang semua uh, keratan-keratan akhbar tu nanti ah, ya kita ada keratan akhbar dan kita ada juga uh, majalah mm -hmm. uh, majalah dan juga uh, apa ni buku-buku ilmiah lainlah oh contoh macam yang kita boleh tengok kat belakang ni lah kan puan Ah, betul ah, ini okay. merupakan uh, terbitan daripada Alfa sendiri. Mungkin okay, kita boleh tengok yang ni. Ini saya rasa ini adalah uh, buku kita yang terkini. Ah betul. Ah, ha, yang terbaru 2023 20? daripada uh, program medik. Kita ada uh, first responder life support level 1. Uh, kepada sesiapa yang berminat untuk mendapatkan buku ini boleh menghubungi uh, Alfa melalui email P.R.O. Alpha Bangi at civildefence.co.id Okey Puan, kalau kita tengok Alpha sangat banyak uh, mengeluarkan buku-buku terbitan Alpha itu sendiri. Jadi uh, sebagai seorang uh, penyelia pusat sumber, apakah tugas dan peranan Puan uh, dalam penghasilan buku ini? Ah uh, ya betul, uh, Alpha banyak menerbitkan buku sebagai penyelia pusat sumber jika ada penerbitan buku daripada Alfa saya akan memberi panduan bagaimana dan apa yang diperlukan untuk penerbitan sebuah buku tersebutlah sebagai contohnya kena ada untuk permohonan ISBN dan kena ada muka depan, isi kandungan dan juga maklumat yang nak disampaikan tu harulah jelas dan tepat Hmm, okey. Uh, banyak juga kita cerita hari, hari ni pun. Okey, yeah. soalan terakhir saya. Ah uh, bagaimana puan menilai uh, kesan perubahan teknologi terhadap masa depan uh, perpustakaan dan pustakawan itu sendiri? Uh, saya percaya teknologi akan terus mempengaruhi pusat sumber dan salah satunya mengenai uh, melalui media sosial. Kita akan berhubung melalui uh, e-mel dan sekarang yang terpopuler itu uh, WhatsApp. Bila zaman teknologi ini akan ada pro dan juga kontra. Pada saya terlampau banyak sangat pro yang positif, anda dan then, uh, then kontralah. Di sini saya nak tekankan bila uh, zaman sekarang ni penggunaan singkatan perkataan tu sangat popular digunakan Oh apa-apa pun kita akan guna singkatan tak x tak x ayo oh, oh, jadinya kita. bila ni a uh, apa ni lagi siap lagi memberikan uh, kesanlah kepada a uh, uh, pusat-pusakawan ada a uh, bila sesuatu maklumat cuba nak disampaikan tanpa menggunakan perkataan yang lengkap akan menyebabkan kesukaran maklumat tu disampai terutamanya kepada golongan orang-orang kurang upaya oh, ya yeah, betul so ha. orang ada aplikasi kan untuk dia orang uh, mendengar, contoh macam orang yang uh, buta cacat penglihatan orang kata uh, dia ada, dia tak boleh baca jadi dia akan mendengar, jadi kalau kita guna singkatan-singkatan uh, mungkin maklumat tu tak sampai, begitu ke? Eh, betul, maksud... betul, eh, itu maksud saya maksudnya, yeah. uh, bila ada satu maklumat maklumat tu takkan disampaikan dengan lengkap oh. dan maklumat tu tak tepat akan melakukan akan berlaku salah faham. Oh, ya yeah, betul dan betul. menimbulkan pelbagai-pelbagai akan menimbulkan pelbagai keraguan. Okey. Okay. untuk maklumat puan, zaman sekarang ni kita banyak menggunakan aplikasi WhatsApp untuk berhubung. Cuma sekarang ni penggunaan ayat-ayat terlampau singkat ramai yang menggunakan singkatan biar ya, singkatan mm -hmm. uh, jadinya kadang-kadang kadang maklumat yang disampaikan tu tak tepat jadinya orang akan baca contohnya boleh ini maksudnya uh, dalam kalangan orang yang kurang upaya ya puan uh, betul juga ada, ada juga di kalangan kita sebagai contoh kalau saya uh, boleh bagi tahu tahan Ataupun tahun. Oh, kita THN. akan THN. Oh, Kalau oh. kita tulis itu, THN, orang akan baca adakah dia tulis tahun ataupun tahan. Hmm. Uh, di situ akan menimbulkan uh, maklumat yang disampaikan tidak tepat. Penyamp dan akan menimbulkan perselisihan fahamlah. Hmm. Orang akan salah faham uh, dengan uh, apa ayat yang kita nak sampaikan. Lagi satu, uh, golongan orang kelainan upaya ada mempunyai aplikasi yang orang boleh yang mereka boleh membaca setiap maklumat yang disampaikan. Tetapi kita perlulah menulis ataupun mencat men, um, kita penulisan kita tu kena menggunakan uh, perkataan yang penuh lah. Ah betul perkataan penuh dan tiada sikatan. Oh. Uh, jadinya bukan pada kita saja oh maksudnya uh, semua orang boleh dapat maklumat dan boleh menyampaikan juga maklumat. Okey kita boleh bagi contoh ya puan. Uh, contoh ada uh, ahli keluarga yang hilang. Betul. Uh, jadi macam mungkin orang kurang upaya ni boleh membantu kita menyebarkan maklumat tersebut kalau mereka dapat info yang sebenar. Betul. Ah, uh, okey pentingnya ya. Mungkin kat luar sana kita senang guna singkatan kan. Cuma uh, kalau boleh, uh, biasakan guna uh, teks yang penuh untuk benda-benda penting uh, Kalau setakat nak bermesej dengan ahli keluarga uh, Ataupun pasangan, mungkin boleh guna singkatan Kalau uh, untuk memberi uh, iklan, membuat iklan uh, Orang hilang ke Ataupun berita-berita uh, Mungkin kena guna uh, bahasa yang lengkap Bahasa Melayu yang betul Ayat uh, konteks yang penuh lah ...supaya boleh sampaikan maklumat yang tepat kepada orang-orang yang kelainan upaya. Jadi, uh, saya rasa lah Puan, uh, ramai orang yang berfikiran bahawa uh, penyelia pusat sumber... ...ataupun tersebut sebagai pustakawan kawan ni, uh, alah duduk je dekat pusat sumber tu. Macam tak ada kerja lain. Tapi sebenarnya kan, hari ni kita tepis pandangan seperti itu sebab apa? Uh, Tugas dan peranan uh, penyelia pusat sumber ni sangat besar. Sebab apa? Dia akan memastikan bahan-bahan uh, bacaan, rujukan uh, terjaga dan perihal-perihal buku ni akan dapat diakses uh, dan menjadi sumber ilmu dari generasi ke generasi. Betul. Terutamanya kepada pengguna yang ingin menduduki peperiksaan. Ah, ah memang penting. Ia penting sangat-sangat. Okey, puan, apa kata seterusnya kita saksikan dulu aktiviti-aktiviti alfa pada minggu hadapan. Kita bagi uh, ruang kepada mereka. Kamilah alfa Alfa pada minggu hadapan, kursus pembangunan dan pemurnian soalan yang dianjurkan oleh Program Personel dan Program Technical pada 1 hingga 5 April 2024 dan mesyuarat perolehan bilangan 2 2024 pada 4 April 2024. Kamilah kembali kita ke studio sebelum saya menutup tirai kita pada hari ini pun a uh, pun ada nak sampaikan uh, nasihat kepada orang-orang uh, di luar sana uh, kita punya uh, penonton uh, nasihat tu tiada cuma saya tertarik dengan ada satu ayat dalam kehidupan kita kita ada dua perkara akan mengubah pertama orang yang kita jumpa dan kedua buku yang kita baca wow kena ingat tu ya Tuan Puan. Jadi, kita dah pun berada di penghujung uh, rancangan. Uh, terima kasih dia ucapkan kepada Puan Haslina Ahmad Mazuki kerana telah sudi bertandang ke kita punya studio Wejangan Santai episod 5 ni lah. Jadi, kepada penonton di luar sana, uh, sekiranya ada pertanyaan, idea ataupun aduan yang ingin disampaikan kepada kami, boleh hantarkan ke email -at teruskan Menyokong kami dengan cara follow, like, share, komen dan subscribe. Sekian daripada saya, Alfa Memacu Kecemerlangan. Uh, sebagai seorang uh, penyelia pusat sumber, satu-satunya penyelia pusat pusat. Uh, terima kasih Puan Nur Rahaya kerana sudi menjemput uh, Sama -sama. saya yang saya tak seberapa ini ke... Pencangan uh... <laughs> <laughs> santai. <Pancang> santai. <laughs> Okey, terima kasih Puan Nur Rahaya kerana sudi menjemput saya yang tak seberapa ini. <laughs> <laughs> Kenapa nak, nak, nak pergi ambil nak rampas juga? Oh, ambil, ambil <laughs> <laughs> uh, set... Okey, terima kasih Puan Ayah terima kasih pula dan semua terima kasih. Puan, tahu tak? Tahu apa tu Puan? tahu tak? Ya. <laughs> Alfa memacu kecemerlangan. Kamilah <laughs> Alfa.